بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا صدق الله العظيم Inna alladhina yakfuruna billahi wa rasulih Sesungguhnya orang-orang yang kufur ingkar kepada Allah dan Rasulnya Wa an yufarriku Wa yuriduna an yufarriku Allahi wa rasulih Dan dan mereka ingin membezakan iman kepada Allah dan kepada Rasul-Rasulnya wa yaquluna nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'd dan orang-orang yang berkata dan mereka berkata kami beriman kepada setengah, -setengah rasul dan kami kufur ingkar kepada setengahnya yang lain wa yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabila dan mereka pula bertujuan nak mengambil jalan tengah di antara iman dan kufur itu ulai kaumul kafiruna haqqan mereka itulah orang-orang yang kafir dengan sebenar-benarnya wa a'tadna lil kafirina azabam muhina dan kami pula menyediakan bagi orang-orang kafir itu azab seksa yang amat menghinakan sambungan kepada ayat yang terdahulu terdahulu menyatakan bahawa dosa-dosanya besar bagi mereka yang berterang-terangan ber, ber, mengeluarkan ucapan yang kotor ucapan keji jahat mengupat, memfitnah ini adat ini boleh ada pada orang yang tidak ada iman padanya orang yang tidak ada iman seperti munafik yang hidup yang hidup dalam dua masyarakat masyarakat mukmin dan masyarakat kafir mereka selesa mengada, mengeluarkan kata-kata ini kata-kata keji dengan terang-terang menuduh membuat fitnah kata-kata lucah dan sebagainya kemudiannya dalam ayat yang akan dibicarakan di sini Ayat yang dibaca ini pula menyatakan daripada mana sebenarnya punca boleh berlaku. Boleh berlaku ucapan-ucapan yang keji, kotor ini. Dia berpunca daripada ketiadaan iman. Berpunca daripada kufur kepada Allah dan Rasul. Berpunca daripada menolak ajaran wahyu. Ajaran Allah yang bermula sejak daripada Nabi Adam AS hinggalah berakhir kepada Nabi Muhammad dan melalui beberapa Rasul ramai rasul nabi-nabi semuanya ni memperkatakan perkara yang sama bahawa cakap perkara yang keji, hidup bermusuh dalam masyarakat ini, bercakap keji, membuat tuduhan palsu, berdusta dan sebagainya ditolak oleh ajaran mana-mana sekalipun yang berasaskan wahyu. Berasaskan wahyu bukan hanya ajaran ini saja tapi ajaran Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi sebelah semuanya semuanya itu semua itu menolak menolak apa yang dikatakan al-jahr oleh sebab itu apabila berlaku kecacatan dalam menerima menerima kerasulan menerima wahyu antaranya antaranya mahu beriman kepada Allah tapi tidak mahu beriman kepada nabi ataupun mahu beriman kepada sesetengah nabi tapi tidak mahu beriman kepada sesetengah yang lain ataupun ingin menciptakan satu jalan yang lain pula nabi boleh diterima sesetengah saja Setengah saja, setengah yang lain tidak boleh diterima, hadis boleh diterima sebahagiannya saja tapi sebahagiannya yang tak boleh diterima. Di sini sebenarnya punca yang boleh membawa malapetaka kepada makhluk manusia ini. Boleh membawa malapetaka. Ayat menyatakan, ayat ini ingin menyatakan perkara itu. Ayat menyatakan Innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulih sesungguhnya orang-orang yang kufur ingkar kepada Allah dan rasulnya macam mana orang ni, orang yang kufur engkar kepada Allah dan Rasul ini, wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulih dan orang yang hendak membeza-bezakan iman mereka di antara Allah dan Rasulnya mereka membeza sama ada mereka berkata kami ingin beriman kepada Allah saja tapi kami tidak mau beriman kepada Rasul-Rasul sebab dia manusia. Sebab dia manusia Biasa Kami tidak ingin beriman kepada Rasul Kerana Rasul ini kami tidak mempunyai jalan yang cukup Untuk mengetahui kesahihan Kebenaran para Rasul itu Kami hanya dengar saja Dengar saja Tapi kamu beriman kepada Allah Yang tidak dapat dicemari oleh sesiapa pun Pada Allah subhanahu wa ta'ala Sahaja Orang ini Satu Wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din dan mereka pula berkata kami mau beriman kepada setengah saja tapi kami tak mau beriman kepada setengah yang lain. Kami mau beriman kepada Nabi Musa, Nabi Isa saja, Nabi Muhammad kami tak mahu beriman. Orang Yahudi dan orang Nasara membuat pengakuan begitu. Kami tak mahu. Satu. Ataupun kami mahu beriman kepada setengah dan menolak setengah yang lain. Artinya kami mahu beriman kepada Nabi Muhammad tapi kepada sesetengah perkara. Tapi sesetengah perkara yang lain lagi kami tolak kami mahu quran saja tapi kami tak mahu hadis umpamanya wayuriduna ayyufariqu an yattakhidhu bain zalika sabila dan mereka pula ingin mengambil jalan tengah di antaranya di antaranya kamu mereka ingin mengambil jalan tengah jalan tengah artinya artinya uh, sikap mereka tidak mahu mengambil sepenuhnya Sepenuh, sebahagian sebahagiannya saja itu maknanya bayna sabila di antaranya di antara di antara iman dan kufur mereka ingin menciptakan satu jalan satu jalan yang lain jalan keluar Iaitulah lah bagikan agama ini kepada dunia kepada dunia dan akhirat kami mahu beriman kepada hal yang berkaitan dengan akhirat saja tapi dunia kami mahu cipta sendiri bayna zalika sabila ulaiika humul kafirun haqqan mereka ini orang tapi sebenarnya Inilah yang sebenarnya kafir, ingin membezakan di antara rasul-rasul Allah yang dibangkit sepanjang zaman, sejak daripada Nabi Adam, membezakan membeza di antara semua nabi dengan nabi adalah satu dosa yang sangat besar dan itulah sebenarnya kafir. Kafir Apabila kekal unsur kewujud, unsur kekafiran ini, pembezaan antara wahyu-wahyu, tidak mengambil sepenuhnya ajaran wahyu, memungkinkan kepada manusia menempuh berbagai-bagai malapetaka akibat akhlak mereka yang bercanggah dengan ajaran wahyu. Antaranya, Al-Jahr bin Misu'i minal Qawl. Antaranya, ialah berterang-terang, berdusta dalam ucapan wa a'tadna lil kafirin azaban muhina dan kami sediakan bagi orang kafir azab yang hina azab yang hina ayat ini menyatakan kepada kita ayat ini menyatakan membezakan membeza di antara para nabi membezakan membeza adalah satu satu kekufuran punca satu kekufuran yang tidak boleh diterima di dalam Islam Islam kata Said Qutb rahmatullahi alaih ambil semua ataupun tolak semua tak ada bagi-bagi Islam 50% saja, kita mau lagi naik sampai 60%. Ah uh, itu itu perkara-perkara yang bukan akidah, perkara dunia boleh, perkara dunia tapi perkara akhirat sama ada sama ada tidak semuanya ataupun ambil semuanya membahagikannya tidak wujud sebenarnya dalam ajaran wahyu apabila sebahagiannya sahaja yang diambil tapi sebahagian yang lainnya ditolak maka di sana sini ada berlaku kecacatannya mengapa huru dalam masyarakat manusia huru Allah disebabkan ada sudut-sudut yang manusia tidak menerima ajaran wahyu itu itu so, uh, uh, sebahagian kata pemimpin-pemimpin agama pemimpin-pemimpin Islam menyatakan begitu seperti Syekh Qutub yang kita sebutkan Maududi di Pakistan dan lain-lain lagi ramai yang menyatakan begitu kitab uh, Fizilalil Quran adalah merupakan merupakan penuh pemikiran Syed Tutup yang menyatakan perkara ini. Boleh dikatakan pada setiap ayat yang membicarakan itu, pokoknya bertolak daripada Islam seluruhnya. Namanya Syumulul Islam. Islam itu menyeluruh, bukannya sebahagian-sebahagian. Yang kedua dalam ayat ini menyatakan, menyatakan Nabi-Nabi adalah kepercayaan kita semua. Kita mempercayai kepada semua Nabi. Tidak ada sebahagian daripada Nabi saja yang kita terima Sebagaimana kita terima wahyu itu semua sekali, Nabi-Nabi juga kita menerima semua sekali. Semua sekali. Nabi Adam yang disebut dalam Quran semua sekali hingga berakhir dengan Nabi Muhammad. Nabi yang diterima umum. Nabi ada Nabi selepas nama Nabi Muhammad yang tidak diterima umum. Nabi itu, Nabi itu hanya untuk satu kampung itu saja saja. Nabi di, di Kuang, Nabi di Banting, Nabi ada. Ada yang mengaku Nabi. Tapi ini Nabi satu bahagian, dia itu saja. Ha, Nabi di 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 kampung apa Pak Yapi itu. Ha, Nabi juga dianya, tapi puk -puk dia nya tapi puak-puak dia sajalah tidak menyeluruh. Nabi yang menyeluruh diterima semuanya, diterima seluruh alam inilah dia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaja. ya. <laughs> yeah. Kita awal September baru-baru ini. Pada semua orang baca satu ucapan yang dikeluarkan oleh oleh pop Benedict eh? Pope Benedict di sebuah universiti di Jerman di Jerman eh, uh, dalam ucapan itu sungguh menyentuh menghina sebenarnya menghina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak berapa lama sebelum ini seorang wartawan wartawan melukis kartun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kemudiannya ini pula yang kedua yang kedua ini bukan seorang wartawan tetapi seorang kam ahli agama pakar agama Kristian yang terbesar di dunia terbesar di dunia kemudian dan dalam suatu majlis yang juga penting di universiti ucapannya daripada sebuah negeri yang penting dan dalam masa masa yang agak agak tidak sesuai untuk dibangkitkan apa yang disebutnya menghina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kata benedict dia memetik daripada sebuah buku yang dibaca olehnya yang dibaca uh, buku yang ditulis dalam abad yang ke-16 15 ke 15 ke 16 ke Masihi uh, buku yang ditulis oleh seorang uh, ahli agama uh, empire Byzantine pada waktu itu dalam satu perbualannya dengan seorang parsi parsi cendekawan Islam dalam perbualan itu katanya uh, Empire Byzantine itu menyebutkan bahawa Nabi Muhammad Nabi Muhammad adalah seorang penjahat katanya Nabi Muhammad menyebarkan Islam ini dengan cara paksaan Muhammad tidak layak memimpin katanya sebab dia sukakan darah suka menumpahkan darah kemudiannya yang Benedict ini membuat satu kesimpulan bahawa cendekiawan Persia itu tidak menjawab tidak menjawab maknanya dia menerima bahawa Muhammad Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah seorang yang uh, suka kendara suka berperang berperang dan dia berjihad dengan cara memaksa memaksa berjihad dengan dengan pedang dan lain-lain lagi lah jadi ini ini adalah satu penghinaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam satu dan yang kedua yang kedua kenyataan yang seumpama ini daripada orang yang seumpama itu pada tempat yang seumpama itu dan dalam masa ini adalah suatu perkara yang sangat besar sangat besar artinya bom ini berat sebenarnya dilepaskan pada masa ini kita ingin uh, mengulas beberapa perkara sebenarnya tentang ulasan uh, tentang ucapan ini dan barangkali semua orang pun sudah baca dan dan faham uh, masalah yang yang sebenarnya Pertama sekali, pertama eh, sekali hewar yang dikatakan perbualan itu sebenarnya tidak wujud. Kalau wujud perbualan itu sudah tentu kita akan dapati apakah yang dijawab oleh oleh cendekiawan Parsi itu. Tetapi tidak dia tidak menyebutkan jawapan itu hanya hanya cendekiawan Parsi Muslim itu diam saja apabila Nabi Muhammad itu dituduh begitu rupa dituduh sebagai sebagai suka berperang dan menyebar dan, dan mengamalkan konsep jihad yang salah salah sanggup membunuh orang dan sebagainya. Tidak ada jawapan. Jadi bila tidak ada jawapan, tidak ada hiwar, tidak ada dialog, tidak ada perbincangan. Ya tidak ada perbincangan ini apakah boleh kita terima sebagai suatu kenyataan yang sah, sebagai suatu pengakuan daripada seorang Islam bahawa ya Nabi Muhammad Muhammad ini seorang pengganas, seorang penaja keganasan, ajarannya, ajaran yang berdasarkan kepada perbuangan, sukakan darah dan sebagainya. Sudah tentu tidak mungkin. Sebab tidak ada hiwar, suasana yang seumpama itu pun kita tidak dapat menyalami bagaimana boleh kedudukan berbualan itu tiba-tibanya senyap saja orang yang disebutnya cedekawan Parsi Muslim itu pertama, yang kedua yang kedua uh, Pop ini Pop Benedict ini sebenarnya tidak mem dapat membezakan di antara Islam dan kegiatan orang Islam, Islam lain orang Islam lain, Islam tidak salah, Islam tetap suci tetapi umat Islam ada bermacam-macam. Ada bermacam-macam. Kegiatan Islam tidak boleh di, tidak boleh dihukumkan dengan kegiatan yang dilakukan oleh orang Islam. Orang Islam ada mencuri, ada mengganas, ada berbagai-bagai. Apakah kita katakan itu ajarannya? Tidak betul. Tidak betul. Jika kita katakan begitu, maka banyak perkara yang kita boleh katakan bahawa bahawa agama Kristian lebih buruk lagi daripada Islam, tapi kita tidak katakan begitu keganasan keganasan peperangan yang berlaku Hiroshima Nagasaki dan penjara Guantanamo Abu Ghraib dan kejadian di negara-negara Islam di mana kuasa-kuasa besar pada hari ini membunuh berpuluh-puluh ribu umat Islam apakah kita katakan ajaran Kristian macam tu tidak ini pengganas keganasan pemimpin nampaknya benedict sebenarnya dalam tidak dapat membezakan di antara dua perkara ini Umat Islam dengan ajaran Islam sehingga dia sanggup menghinakan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan ini adalah satu yang menghiris perasaan umat Islam. Yang kedua, yang kedua ingin kita katakan di sini, ingin kita katakan bahawa eh, apakah ini sudah menunjukkan bahawa bahawa tokoh-tokoh eh, politik dengan tokoh-tokoh agama cuba untuk berganding, bekerjasama antara satu dengan lain. Nampaknya begitu. Nampaknya ahli-ahli tokoh-tokoh politik sudah gagal sebenarnya untuk mententeramkan dunia seperti mana yang mereka dakwakan itu. Mereka gagal dalam misi mereka di negara-negara yang tempat mereka pergi cuba untuk menangani masalah. Tetapi mereka tidak berjaya. Kegiatan pembunuhan yang dilakukan pada zaman pemerintah diktator yang disebutnya itu dengan dengan pembunuhan yang dilakukan oleh tentera-tentera asing di negara-negara Islam jauh lebih tinggi daripada seperti yang disebut oleh, oleh oleh, bekas perdana menteri kita di di Pakistan. Pakistan jauh lebih besar lebih besar daripada pembunuhan yang dilakukan di bawah pemerintahan seorang yang disebutnya sebagai diktator. Jauh lebih tinggi. Jadi oleh sebab itu katanya katanya Uh, tidak benar tidak benar apa yang disebutkan misi keamanan untuk dunia Islam pada hari ini dan untuk menangani masalah ini gabungan antara antara uh, apa yang disebutnya tokoh-tokoh politik dengan tokoh-tokoh agama sudah mula untuk untuk bekerjasama kerana tokoh-tokoh politik mungkin gagal dalam dalam uh, apa yang dikatakan mengamankan dunia pada hari ini satu perkara yang kita lihat aneh apabila Presiden Bush meminta supaya terima terima permohonan maaf daripada Benedict. Sekalipun, sekalipun tokoh ini tidak menarik balik apa yang mereka katakan itu bahawa Nabi Muhammad seorang dahagakan kepada darah. Tak tarik balik, dia minta maaf saja. Bush paksa. Paksa terima saja pendapat ini, terima saja kemaafan ini. Ini bermakna bermakna kerja dirancang dirancang apa yang disebut oleh oleh pemimpin agama itu sudah dirancang sebelum ini. Dia meminta maaf itu tersalah cakap katanya. Tidak tersalah cakap sebabnya sebabnya uh, ucapan itu bertulis, dibaca dan disemak oleh beberapa pegawai dan penasihatnya. Jadi ini memang pun sudah dirancang dan kalau benar apa yang dirancang itu maka ini merupakan satu petanda yang sangat besar akhirnya kerana kerana tidak jarang wujud wujud kerjasama di antara dua tokoh agama dan politik ini. Jadi ini satu perkara yang kita kita anggap bahawa bahawa agama cuba memasuki peranan memainkan peranan politik politik pada hari ini untuk menangani masalah-masalah dunia. Katanya di sini itulah dia ulai kahumul kafirun hatta mereka itulah orang-orang yang kafir dengan sebenar-benarnya. Mereka yang membezakan di antara nabi dengan nabi wa atadna lil kafirin azaban muhina dan kita sediakan azab seksa yang sangat hina sangat hina mengapa sangat hina azab yang disebut dalam Quran ada azab ali azab yang sangat pedih azab sangat pedih ni seperti penyaksaan tubuh badan salah tubuh badan luka pukul dan sebagainya itu azab yang pedih pedih dibakar dengan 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 putung uh, wokok rokok misalnya ini azab yang alim ada azab besar, ada azab yang berat, ada azab yang menghina. Azab menghina seperti yang pernah berlaku di yang dilakukan di penjara Guantanamo, Abu Ghraib dan sebagainya. Macam mana? Disiramnya najis di atas kepala, kencing di atas kepala dan sebagainya. Ini azab menghina, tak sakit tapi hina, hina. Azab yang disediakan untuk orang kafir ni bagaimana? Orang yang membezakan antara nabi dengan nabi, azab ni hina. Sebab dia menghina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia menghina setengah Nabi setengah nabi dia tidak beriman kepada semuanya azab yang akan menimpa yang menimpa mereka disifatnya sebagai muhin muhin azab yang menghinakan kalau dipadan dengan dosa yang mereka lakukan yang mereka lakukan ini keterangan ini sebenarnya satu keterangan yang disebut dalam Quran lebih daripada 9, 14 abad yang lalu tetapi seolah-olahnya dia memperkatakan hakikat-hakikat yang berlaku pada hari ini itulah dia mukjizat al-Quranul Al Karim استرزقنا <applause> والذين امنوا وَاللَّهُ سبحانه وتعالى